Yo, what's up everyone? Jadi kita akan buat unboxing. Lama tak vlogging actually, walaupun tidak banyak followers, never mind. Apa yang kita boleh vlog, kita vlog sejak mana lah tahu apa ni ada followers, ada orang share. For those of you yang baru, click like and share and subscribe. Embarrassing. So hari ini selain unboxing biasa, kita mau cuba unboxing dalam bahasa ataupun slang semenanjung lah konon-kononnya. Kalau ada salah, sorry. Tapi kalau tidak salah, thank you. Saya ada banyak kawan semenanjung. Even my sister pun married to orang Terengganu, and my anak buah pun all semenanjung juga. So kita akan bermula sekarang. Assalamualaikum semua. Oh, awal-awal lagi dah salah dah. Okey, nama saya Ricardo. Ini channel saya Lagu Dari Langit. Dan hari ini saya nak unboxing box yang saya order daripada Triple Eight Zero Store. Okey, Triple Eight Zero Store. Yang mana ini adalah helmet. Alright. So, ini sebenarnya saya suruh saya punya one of my players yang main dekat my team lah. Gili siap, aku tak pandai siap cakap. One of players ambil yesterday, tapi dia tak dapat ambil sebab katanya box tak jumpa. So dia orang call dah jumpa dah. So pagi tadi pergi ambil, dah pancin kerja tadi kejap, lepas tu pergi ambil pejabat pos. So this is it. Helmet ni adalah helmet dia panggil retro helmet. So kalau yang bawa apa benda, bawa cafe racer ataupun ni Vespa or maybe Bobber Brad style punya motorcycle, sesuai lah. So mari kita unboxing pula. So kepada orang-orang Sabah yang pandai cakap Senanjung tu, jangan nak gileman sangat ya. Kita sama-sama belajar lah katanya. Eh, banyak kawan orang Senanjung. So because of that, memang I somehow train myself lah katanya. Nak belajar cakap Senanjung bukan pasal nak orang Sabah cakap minta pergi. Tak, kita nak mudahkan conversation tu je. Ada je yang ramai dekat Senanjung tu yang apa benda Sabahan yang dia kata, even though dekat Senanjung I still nak cakap Sabah apa semua. Yes, true, tak ada masalah, it's up to you. Cuma for me, I respect them. So tak semestinya dia orang tak respect I pun kalau saya cakap Sabah. But then kita tempat dia orang kan, so we study lah, kita belajar lah macam mana cakap macam dia orang cakap. So sama juga bila orang ke sini, saya ada kawan ustaz dekat sini cakap Sabah and very fluently juga kan. So setakat ni okey tak? Semenanjung saya okey tak? Ini dia. So kita dah buka dah. Let's see how it goes. This is actually very cheap. Saya recommend sangat-sangat lah Triple Eight Zero ni. Boleh follow dorang kat Facebook dan Instagram. Dekat tu ada contact WhatsApp apa semua, boleh contact diorang. Or dekat Shopee pun ada Triple Eight Zero sebenarnya. So this is the helmet. Tak sabar sebenarnya sebab I have one. This is my second helmet. My helmet first tu LS2, murah-murah aja biasa-biasa punya. Tapi it's a full face. Wife saya hadiah kat saya. So mari kita buka. Look at this. So dia bagi ni, dalam ni ada ni, dia tulis apa benda? Dia tulis Motorist Retro Design 100% quality cafe racer style. Ni memang betul-betul cafe racer lah. Cantik gila, siot. Memang cantik matte colour. And ring dia ataupun dia panggil dia punya side rear dia ni Yang brown lah, matte and brown. So dia akan bagi ni sekali dengan dia punya windshield. So kalau nak pakai, tak pakai tak apa lah. So benda ni aku cubalah kan. Kawan-kawan yang dekat Semenanjung tu, ada juga yang ramai dekat Semenanjung cakap Semenanjung juga. Tapi boleh kantoi juga Semenanjung orang selalu dan banyak sangat. Artis pun ada macam tu kan. Kalau dah cakap Sabah, cakap Sabah je terus, tak ada masalah. Kalau nak cakap Semenanjung, biar fluent lah kan. Ada baiknya juga. Taklah dekat siring-siring kata. Ok,
Okay, si ini size L. Kepala saya memang size L. Si kita tengok macam mana. Ni benda ni kat dalam ke luar? Luar ni tak tahu mana. Ha, ni dalam kot. Kesah. Oh, okay. Fit sikit. Alright, siap goes. So ni boleh bagi fit eh. Okay, takpelah nanti bagi fit juga ni. Ni pakai aviation punya, aviator punya, punya apa benda, spec. Pasti power. So that's it guys. Itu je untuk hari ni. Kalau saya punya semenanjung untuk Hapra ataupun bertabur, boleh komen kat bawah. Kalau tak bertabur macam hebat juga, boleh like, share lah kan. So triple at zero. Thank you very much. Saya sign out. Cukuplah kau cakap semenanjung kan. Boleh cakap Sabah dah. Kawan-kawan Sabah tu, Jangan nak kita puji si kado ni. Cakap-cakap semenanjung. No, saja-saja mau belajar ataupun mau mau tambah konten dalam video. So yalah, banyak juga suara aku ni. Berapa suara aku sudah ada dari tadi ya? Nice one man. Seriously. Bye.